Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Okay, untuk video kali ni saya nak try gameplay daripada player yang saya claim dekat Star Pass tu 500 coin. Kat situ kalau korang claim, korang boleh dapat lagi coin cuma tak banyak. Harga dia 500 coin tapi korang akan dapat lagi 200 coin untuk korang. Jadi macam korang beli pass tu 300 coin saja. Kat situ korang boleh dapat trainer apa, saya rasa korang dah tahu dah kat mana nak dapat. Sekarang ni saya nak try Julian Alvarez ni, kat dia lawa. Nice lah sekarang e-football. E-football, siapa design ni dia memang padu-padu sekarang. Kau nampak kat dia, memang lawa. Yang ni Julian Alvarez. Playside dia deep line forward. Dia boleh main RWF juga. Kita tengok offensive awareness dia 90. Ball control dia okay-okay. Finishing 88. Tinggi juga eh Alvarez punya finishing. Acceleration dia 90. Speed okay. Saya lagi suka player yang acceleration dia lagi tinggi daripada speed. Bukan speed lagi tinggi daripada acceleration. Kicking power 84. Okay juga. Stamina dia 81. Okay, untuk weak foot usage dia, weak foot accuracy dia. Okay, ini maknanya player ni kaki kiri kanan dia hidup. Sebab saya dapat banyak je DM orang tanya saya, bang macam mana nak tahu kaki kiri kanan dia hidup. So dekat karakteristik kat sini, before usage dia, kalau dia tulis occasionally, maknanya kiri kanan korang bawa lah dia ke mana-mana arah. Contoh kalau player tu kaki kanan kan, korang bawa lah belah kiri pun okay juga. Lepas tu accuracy dia penting. Height, yang ni height ni kira okay-okay juga. Kalau macam Ronaldo, dia very high. Kita tahu Ronaldo kiri kanan hidup, jadi kalau korang shoot Ronaldo pakai kiri, dia punya accuracy memang sedap. Okay, skill dia tak ada double touch, tapi skill passing ada, skill shooting ada, dipping shot, rising shot, low rate shooting. Passing dia one touch pass, through passing, pinpoint crossing. Jadi kalau nak mainkan dia dekat RWF, korang boleh main crossing mount dekat situ. Tak ada double touch, mungkin boleh tambah nanti biar jadi OP lagi kat ni. Okay, kita akan terus try Julian Alvarez ni dekat user match. Let's go. Alright. Sebelum tu, kalau korang nak tahu saya top up dekat mana, korang boleh pergi dekat Brian Store dekat IG, ataupun saya akan letak dia punya nombor WhatsApp dengan IG dekat description bawah ni. Korang scroll bawah, check description, korang terus tekan link tu and dia akan masuk ke DM IG. Ataupun korang yang serius nak beli coin dengan dia, korang boleh terus WhatsApp dia. Kalau agak lambat tu mungkin custom ikut queue lah kan. Kalau tengah ramai beli, dia jadi agak lambat sikit. Jadi tak apa, korang beli kat dia, korang minta invoice sekali. Kalau ada invoice, maknanya korang punya account itu selamat lah, kira legal lah beli. Okay, ini harga-harga dia. Korang boleh pergi dekat story dia, ataupun korang boleh pergi dekat IG story saya. Saya ada post kat situ. Korang tengok harga dia, korang bandingkan dengan yang dalam eFootball punya. So kalau korang nak top up, korang boleh pergi dekat Brian Store. Ini dulu. Okay, Alvarez. Mana Alvarez? Terus lorry shooting. Boom! Finishing dia tinggi geng, 88. Korang rasa? Dengan kicking power dia ada, kita kejar balik satu sama. Nice Alvarez. Let's go. Shoot. Ooh. Kita balas balik. Celebration dah macam Batistuta. Shooting dia sedap pula geng. Ha, makan tu. Okay, kita proceed. Let's go. Kita jumpa opponent kat sini geng. Kita lawan dengan Manchester United. Tapi gambar Messi eh. Melawan hukum. Alvarez please. Okay, normal condition. Semuanya okay kat sini. Saya nak pakai baju, baju Argentina. Mana? MU bagi merah. Punya player 3-2-4-1. Wow, ni formation custom ke apa geng? Asal nampak pelik sangat ni. Rapatnya dia punya CB tu. Kita settlekan guna Alvarez. Okay, start dengan Rashford. Ni saya rasa custom formation ni, sebab selalu kalau 3 CB tak adalah rapat macam tu. Tapi kalau rapat macam ni, main wing sedap lah. Masuk. Nice. Clear ball, clear ball, clear ball. Okay, chill. Así arranca esta nueva temporada de fútbol. Oi. Oi. Este es un estadio pensado para. Jangan bagi dia cross lagi. Mantap, Alistair. Ha, kan dah kosong sana. Let's go Di Maria. Mantap, lari lagi. Let's go. Ha, buat formation rapat-rapat lagi. Buat formation rapat-rapat lagi. Kita gol dulu pakai Di Maria. Formation dia dapat-dapat. So wing saya senang lah nak lari. Okay, okay. Kita fokus Alvarez balik. Yang penting kita menang dulu. Ha? Ha? Okay. Sini. Alright. Lari Di Maria. Let's go. Alvarez. Cristio ball. Ada Molina. Alright, santai. Alvarez mana? Oh tu. Let's go Alvarez. Alvarez kita skor.
Itu penting acceleration dengan ball control. Kalau tinggi memang sedap, takkan terlepas. Kalau macam Haaland lain, dia mau pada tap in ataupun korang through, biar dia kejar, kan dia ada speed kan. Okay, mantap. Tak ada Fico. Nice, Alistair. Haa, okay, terlepas lagi. Swift. Okay, bagi sini. Alah, offside. Sikit je tu, ref. Tolonglah. Haa, Skriniar ya. Nice, Messi. Messi, pemalasnya kau nak lompat, Messi. Kostik. Nak cross ke tu? Nak cross ke tu? Kita tutup. Kita tutup. Kita tutup. Yo. Saya tengah fikir macam mana nak tutup kalau Kostik dah apa, dah menggila kat wing kan. Okay, Alvarez. Tanduk, tanduk, tanduk. Mantap. Elisa, sini dulu. Terus Alvarez. Low range shooting. Boom. Yo. Padu baik bola tu. Okay, Messi. Tolong tanduk. Sub. Di Maria. Di Maria kita tak nak. Okay. Alright. Dia dah pening dah. Tak ada player dia kat depan. Messi. Nice. Hai. Ha, pasir mana? Ha. Cuadrado. Cuadrado. Jangan pusing lama sangat. Kan sana kosong. Ai, Tomori. Tomori standby. Tak lepas pula bola Messi saya. Alistair. Okay, Tagliafico. Cuadrado ni pun style kena tutup guard ni. Mantap. Clear je ball tu. Okay. Nice, dia sendiri pasir belakang. Wuih, tolong. Habis. Habis. Terima kasih Martinez. Okay, let's go, let's go, let's go. Tolonglah Alvarez. Masuk alam. Kiri. Loris. Ya Allah, tak bagi saya shoot. Aduh. Dia dah lari dah daripada deli dia. Pun tak dapat shoot juga. Okay, possession. Dia menang lagi lah. Sekejap, saya second half kita letak Alvarez dekat wing. Kita try dia punya apa ni? Dia punya standing cross. Okay, sekarang kita try crossing dia. Alright, sini. Ha, kosong, kosong. Rapat sangat. Cruyff, it's your ball. It's your ball, Cruyff. Mantap, mantap. Saya tak takut sangat kalau di custom yang macam ni. Let's go Messi. Messi Sito. Di Maria. Molina, Molina. Molina. Mantap, Otamendi. Alvarez, I see you. Alvarez, I see you. Terus cross. Pop. Okay, tak dapat. Tak dapat, kita ulang balik. Sini. Okay. Relax dulu. Alvarez. Nice. Alvarez assist. Assist ke Messi. Okay, tak dapat, tak dapat. Santai. Crossing, crossing. Standby Alvarez. Oh, dah tutup lah. Dia tutup Alvarez saya. Tak apa. Jangan offside. Ai. Passing. Ah, tak lepas pula. Oh, buat skill. Sana. Mantap. Ai, offside. Agak kurang sedap lah untuk main cross-cross. Better letak dia dekat SF. Tapi tak apa, disebabkan dia ada pinball crossing je, saya nak try cross dia. Okay, Molina. Mantap. Eh. Jangan bagi dia cross. Jangan bagi dia cross. Nice. Clear ball. Aduh, sangkut. Sangkut, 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 sangkut. Thank you. Thank you, sangkut, sangkut. Nasib baik tak goal eh. Alvarez. Oh, masuk alam dulu. Okay, Alistair. Sini Alvarez. Let's go. Stunning.
Amboi, ke mana bola dia tu? Okay, sekejap. Saya rasa better letak dia dekat CF lah. Nice. Di Maria main sana. Messi dia nak habis dah stamina. Boleh masuk eh. De Paul, Pallister main depan. Okay, let's go. Alright. Alvarez. Let's go. Sub. Tolonglah. Molina. Oh, Wayne. Oh, Wayne. Ha, siapa nak gaduh dengan... Wah! Kelangkabut lah player dia. Beckham. Memang dia standby player untuk crossing eh. Nice. Matos. Sabar. Alvarez. Alvarez. Alvarez back to CF. Nice. Stunner. Cruyff. Cruyff. Pop. Alvarez tak lepas. Depend. Oi, tak dapat pula. Okay. Okay. Ay. Kata pun lepas ke? Oh, nice. Alright, sana. Okay, Di Maria. Alvarez. It's your ball. Lore shooting. Alvarez. Let's go, Alvarez. Offside. Aduh. Okay, tambah 2. Nampaknya ini jelah gol Alvarez saya. Sup. Okay, 2-0. Ya, oi, man of the match saya punya Alvarez. Thank you, thank you. Player rating Alvarez saya 7.5. Walaupun satu gol pun tak apa juga. Yang penting, kalau korang nampak formation macam tadi, korang bagi je dekat korang punya wing. Saya rasa dia custom tu sebab 3 dekat CB tu terlampau rapat tau. Dia terlampau, macam mana tu? Dekat sangat. Dia nak tutup tengah tapi tepi terbuka. Jadi, itu korang nak main cross ke apa ke memang sedap. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa kan next video.